Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada MalaysiaKini.com. Penyokong sebab Najib gagal dalam rayuan semakan. Lebih 100 orang penyokong Najib Razak yang berkumpul di perkarangan Istana Kehakiman hari ini kecewa apabila Mahkamah Persekutuan menolak permohonan bekas Perdana Menteri itu menyimak semula sabitan dan hukuman penjara yang disabitkan padanya. Mereka berkampung di Putrajaya seawal jam 7.30 pagi bagi menunjukkan solidariti kepada Najib sambil melaungkan slogan Bebas Bosku dan Keadilan untuk Bosku ketika bekas ahli parlimen pekan berkenaan dibawa kembali ke penjara Kajang untuk meneruskan hukuman penjara 12 tahun. Beberapa penyokong khususnya wanita dilihat sebak atau menangis ketika mengetahui keputusan hakim. Bagi mereka, Najib yang merupakan insan banyak berjasa kepada rakyat dan negara sudah dizalimi oleh kerajaan kerana mendakwanya di mahkamah. Terdahulu, 4 daripada 5 panel hakim Mahkamah Persekutuan menolak permohonan semakan Najib terhadap sabitan dan hukuman terhadapnya.